بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا. وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. والصلاة والسلام على رسول الله. وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد. عن امير المؤمنين علي بن ابي طالب كرم الله وجهه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم سياتي على الناس قوم حداث الاحلام سفهاء الأسنان يقرؤون القرآن لا يجاوز قراء لا تجاوز قراءتهم تراقيهم يقولون من خير من خير خول البرية يمرقون من الدين كما يمرق السهم من الرمية Fa idaa laqitumhum faqtuluhum fa in naqtalhum ajrun indallahi yawmal qiyamah rawahu al-bukhari maksudnya dari amirul mu'minin Ali bin abi talib karramallahu wajhah katanya sabda rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan datang di akhir zaman kumpulan manusia yang mudah bercakap yang bodoh fikirannya yang baik membaca Quran tetapi bacaannya tidak lebih daripada halqam tidak masuk dalam hatinya bercakap dengan sebaik-baik ayat Quran mereka keluar daripada agama dengan mudah sebagaimana mudahnya panah keluar daripada busurnya apabila kamu menghadapi mereka perangilah mereka tentahlah mereka habis-habisan sesungguhnya menentang mereka mendapat pahala di sisi Allah pada hari kiamat hadis riwayat Imam Al-Bukhari hadis ini disebut oleh Sayyidina Ali karramallahu wajah Yang menjadi khalifah yang keempat di kalangan khulafah Rashidin menantu nabi dan sahabat yang kedua masuk Islam selepas khadijah binti khuwailid radhiyallahu anha organnya rapat dengan nabi sallallahu alaihi wasallam menghadapi zaman yang sangat mencabar zaman ini menjadi bencana kepada umat Islam yang susah dihadapi yang susah nak dipikir oleh orang biasa peristiwa yang membawa pembunuhan Sayyidina Rasulullah bin Affan yang juga menantu Nabi apabila adanya kalangan orang-orang Islam sendiri yang tidak puas hati dengan pemerintahan Sayyidina Uthman bin Affan radhiyallahu anhu. Di zaman umat Islam bercampur dengan mereka yang baru masuk Islam. Yang jahil berkenaan dengan urusan agama Islam. Menyebabkan mereka memberontak. Tak ada membunuh Sayyidina Uthman bin Affan radhiyallahu anhu. Saidina Ali yang berusaha untuk menyelamatkan Saidina Uthman radhiyallahu anhu menghantar pemuda-pemuda yang diketuai oleh anaknya Hasan dan Husain radhiyallahu anhu untuk mempertahankan Saidina Uthman tapi Saidina Uthman tidak beri pemuda-pemuda ini mempertahankan dirinya dia tidak mahu orang Islam berperang sesama sendiri kerana kejahilan mereka. Biarlah dia mati dibunuh. Dia mati lebih baik daripada orang ramai mati dibunuh. Dia mengambil sikap habil anak Nabi Adam alaihissalam yang dia dibunuh oleh adik beradiknya walaupun dia lebih gagah apabila golongan pemerintah ini datang masuk menceroboh rumah Sedan Osman memintanya meletakkan jawatan daripada khalifah Sedan Osman menjawab jawatan khalifah ketua negara ini adalah pakaian yang dipakaikan oleh Allah kepada saya saya tidak akan membuat pakaian yang Allah Ta'ala pakaikan pada tubuh saya lalu Sayyidina Osman dibunuh ditikam dengan tombol dalam peristiwa yang akhirnya menimbulkan fitnah kepada umat Islam Sayyidina Ali dikerumuni oleh orang ramai beberapa orang sahabat radhiyallahu anhum membayangkannya menjadi khalifah khalifah yang keempat kepada kerajaan Islam ada kalangan yang meminta supaya Sayyidina Ali bertindak serta merta menghukum mereka yang terlibat dalam pembunuhan Sayyidina Osman negara dalam keadaan huru hara tidak boleh bertindak dengan segera dan cepat menyebabkan beberapa orang sahabat bangkit menentang Sayyidina Ali kerana Allah wajah maka berlakulah peperangan Al-Jamal dan peperangan Sifain peperangan Al-Jamal disertai oleh Ummul Mukminin Aisyah radhiyallahu anha isteri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam disertai oleh Zubair bin Awwam dan Talhah bin Ubaidillah radhiyallahu anhum Aisyah adalah isteri nabi yang dijamin masuk syurga Talhah dan Zubair juga adalah sahabat kalangan 10 yang dijanjikan syurga kemudian Muawiyah bin Abi Sufyan radhiyallahu anhu Ipon Abi mengerahkan ambak letun Syam untuk memerangi Sayyidina Ali berlaku peperangan Sifayn dalam peristiwa ini Sayyidina Ali mengatakan aku menghadapi musuh-musuh di kalangan yang memimpinnya adalah ahli ahli syurga tetapi mereka melakukan kesalahan melakukan kesalahan menentang kerajaan Saidina Ali karramallahu wajh Saidina Ali menyebut satu hadis yang disabdakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Khawatir Ammar pihak pembaghih ampar bin yasir akan dibunuh oleh bala tentera yang derhaka amr bin yasir radhiyallahu anhu berperang di pihak sayyidina ali bersama dengan sayyidina ali dan dia terbunuh di dalam peristiwa peperangan ini tidak syak lagi sayyidina ali adalah pihak yang benar pihak yang betul mereka menentang Sayyidina Ali adalah mereka yang salah mereka adalah ahli-ahli syurga bukan serbangan orang Aisyah radhiyallahu anha Zubi dan Talha radhiyallahu anhuma memimpin badan tentera selepas menunaikan haji di Mekah menuju ke medan perang untuk memerangi Sayyidina Ali maka berlakulah peristiwa Aisyah yang singgah di satu tempat yang bernama Hawab tiba-tiba anjing menyalak Aisyah bertanya apa nama tempat ini dia beritahu tempat ini namanya Hawab Aisyah berkata bahawa Nabi SAW telah bersabda kepada isteri-isterinya la ya la ihda kunna kirabul hawab salah seorang daripada kamu akan disalah oleh anjing yahwab berlaku peristiwa disalah oleh anjing anjing hawab menandakan langkahnya salah tidak betul namun dia terus kerana puluhan ribu lapan puluh ribu badan tentera bersama dengan dia Sayyidina Ali ketika berlakunya pertempuran bertemu dengan Zubir dan Talha secara berdepan mengatakan kamu berdua tidak pernah mendengar apa yang disabdakan oleh Rasulullah SAW tentang fitnah yang berlaku lalu Zubir dan Talha berundur melarikan diri daripada pertempuran itu Kedua-duanya telah dibunuh Oleh kalangan pasukan tenteranya sendiri Diberitahu pada Sayyidina Ali Bahawa Talha dan Zubair sudah dibunuh Lalu Sayyidina Ali berkata Aku diberitahu oleh Nabi SAW Bahawa mereka yang membunuh Zubair dan Talha Adalah ahli neraka Adalah ahli neraka Dan Sayyidina Ali mengarahkan pada tenteranya supaya menawan Al-Jabal untuk yang ditunggang oleh Sayyidina Aisyah radhiyallahu anha lalu untanya ditawan dan diheret keluar di medan peperangan dalam peperangan ini Sayyidina Ali telah berjaya mengalahkan bala tentera yang menentangnya kemudian menghadapi bala tentera yang kedua jadi pimpin oleh Muawiyah bin Abi Sufyan radhiyallahu anhu Muawiyah adalah penulis wahyu Abu Sufyan adalah mertua Nabi sallallahu alaihi wasallam yang Nabi menyebut tentang kelebihannya ketika berlaku yang peristiwa murtad selepas wafatnya Nabi sallallahu alaihi wasallam Abu Sufyan membuktikan kesetiaannya kepada Islam. Boleh berjumpa dengan Zil Khimar, seorang pemimpin khabirah yang murtad. Abu Sufyan tahu Zil Khimar mengisytiharkan dirinya murtad. Dengan berani Abu Sufyan membunuh Zil Khimar, menunjukkan dia tidak murtad ketika berlakunya peristiwa murtad. Abu Sufyan yang berperang bersama dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam di mana matanya telah cedera dipanah terkeluar matanya dan sebelum daripadanya berlaku seorang sahabat yang dipanah cedera matanya lalu Nabi SAW memegang dan memasukkan matanya semula disembuh secara mu'jizat bila Abu Sufyan cedera di medan perang. Nabi nak ambil mata dia bubuh. Macam sahabat yang dulu. Dia kata jangan. Biarlah begini mata saya untuk membalas saya menentang Islam di masa jahiliah. Menunjukkan kesetiaannya. Bukan sebarangan mereka ini. Tiba-tiba mereka memerangi Sayyidina Ali karamallahu wajah. Sayyidina Ali terpaksa menghadapi mereka yang tidak faham di kalangan orang Islam berlakulah peperangan yang berakhir dengan Sayyidina Ali dapat mengalahkan tentera Ma'awiyah dan Ma'awiyah yang membuat helah untuk menyelamatkan diri supaya dia menteraikan perdamaian yang dikali dengan tahkim peristiwa tahkim ini menyebabkan Sayyidina Ali tidak lagi memerang Ma'awiyah kerana Ma'awiyah menerima cadangan Amar bin As supaya dibuat tahkim mendamaikan di antara dua kumpulan Islam yang berperang walaupun perdamaian itu adalah tipu oleh kerana ini adalah tipu menyebabkan satu kumpulan daripada pasukan Sedin Ali melarikan diri protes bantah pada Sedin Ali dan mengatakan bahawa Sedin Ali tak betul Ma'awiyah tak betul Aisyah tak betul semua tak betul belaka semua tak betul belaka salah dan mereka mengasingkan diri daripada masyarakat dengan semangat Islam yang tinggi kuat beribadat bertahajud sehingga pucat muka semayang terawih semayang tahajud baca Quran mereka mengkafirkan para sahabat radiyallahu anhu mengkakit mengkafirkan para sahabat radiyallahu mereka mempunyai pandangan-pandangan sendiri dalam hukum Islam mereka dikenali dengan golongan khawarij hadis yang dibaca mengatakan bahawa akan zahir di akhir zaman satu kumpulan yang bijak baca Quran baca Quran yang sedap tapi tak faham apa hukum yang ada dalam Quran menyebabkan mereka mengeluarkan hukum-hukum agama mengaji sendiri tidak belajar dengan ulama-ulama yang muktabar di mana ulama-ulama yang muktabar di kalangan para sahabat radhiyallahu anhum berada di Mekah, di Madinah, di Baghdad, di Kufah, di Mash. Mereka ini duduk di kawasan yang terpencil. Baca sendiri hukum agama lalu menghukum dalam perkara yang tak betul menghalalkan yang haram mengharamkan yang halal mengkafirkan yang tidak kafir Mengkafikan yang tidak kafir. Mengikut hukum Islam kita tidak boleh mengkafikan seseorang. Malaikat jelas dia adalah kafir. Yang pertama huwa ma huwa ma'lumun din bid-darurah. Perkara yang mesti diketahui oleh orang Islam secara umum termasuk orang Islam yang jahil. Tahu perkara ini semayan an memaktu adalah wajib. Puasa Ramadan adalah wajib. Berzina adalah haram. Aguk adalah haram. Judi adalah haram. Riba adalah haram. Daging babi adalah haram. Diketahui oleh umum orang Islam. Bila ada orang Islam menghalalkan yang haram. Yang diketahui oleh umum dia kata semayang lima waktu tak wajib lagi babi halal arak halal maka menjadi murtad keluar daripada agama Islam dan di sana ada perkara yang tidak diketahui Malahkan oleh para ulama mereka yang belajar sungguh-sungguh perkara yang besar-besar yang berkait dengan masalah-masalah negara masalah pemerintahan masalah yang rumit bila ada orang Islam menafikan hukumnya walaupun dia adalah hukum Islam tak boleh dihukum kafir dan murtadnya kerana dia jahil setelah di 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 diberitahu tiba-tiba dia nafikan juga barulah jadi murtad bahkan di zaman muta akhir ada orang-orang Islam yang tinggal di negara komunis seperti Asia Tengah di Yugoslavia di zaman pemerintahan komunis tahun 20-an mengharamkan mengaji agama di masjid mengharamkan belajar agama sekolah-sekolah agama ditutup tak boleh belajar agama belajar di rumah saja ada mereka yang boleh belajar agama di rumah dengan ibu bapa dia ada yang ibu bapa dia tak erti dia mengaku sebagai orang Islam. Berlaku di Bosnia, berlaku di Asia Tengah. Setelah habisnya komunis, orang Islam muncul semula. Ada kalangan orang Islam yang makan daging babi. Tanya dia pasal apa makan daging babi. halal dia kata tidak tahu haramnya daging babi. Orang yang macam ini tidak boleh dihukum kafirnya. Kerana jahilnya. Begitulah mereka yang baru masuk Islam sehari. Tak tahu semayang yang lima waktu dia dah mengucap dua kalimah syahadah. Tanya dia pasal apa tak semayang? Tak wajib dia kata. Dia tak ngaji lagi. Tapi sudah mengucap dua kalimah syahadah. Tidak jadi murtad dengan sebab itu. Imam Malik mengatakan. Sekiranya ada seorang yang dihukum murtad. Dia bawa ke mahkamah. 100 hujah sembilan puluh sembilan hujah nyata ucapannya adalah murtad tetapi satu hujah diragukan diragukan adakah sungguh ataupun tidak maka tak boleh hukum murtadnya dengan sebab ada satu satu peratus walaupun sembilan puluh sembilan sudah ada hujahnya kerana sabda Rasulullah SAW tudra'ul hudud bisyubahat hukuman hudud yang berkait dengan murtad dan sebagainya tak boleh dihukum dengan adanya syubhat walaupun satu per seratus. Menunjukkan menundukkan betapa kita tidak boleh bermudah-mudah dengan hukum Islam di zaman muta akhir ini lahir kumpulan-kumpulan Islam terutamanya dengan Arab yang kita baca dalam surat khabar dalam berita nama ISIS, Daesh macam-macam yang mengeluarkan fatwa tak ikut dia kafir tak ikut dia kafir terus dipancungnya dan media-media barat mengambil peluang daripada kelemahan-kelemahan ini apa yang berlaku menunjukkan bencana yang diberi amaran oleh Nabi SAW di akhir zaman adanya orang-orang Islam yang mudah dalam perkara hukum agama yang mudah menghukum dengan senang di kalangan orang Islam dengan sebab itu kita perlu bersabar dan perlu merujukkan perkara yang besar-besar kepada mereka yang ahli dalam bidang agama dalam satu hadis Nabi bersabda saya tiada ala nas zamanun sanawatun khadda'ah yukhanu fiha al-amin ويؤتمن فيها الخائن fiha فيها الروابض akan tiba tahun-tahun di akhir zaman tahun yang menggoda kata nabi tahun yang menggoda di mana siangnya panjang malamnya panjang perjalanan musimnya tak betul hujannya tak betul panahnya tak betul sanawatun khada akan berlaku orang yang amanah dikhianat pengkhianat diberi amanah dan orang yang ruai bidah bercakap lalu sahabat tanya mau ruai bidah ya Rasulullah ruai bidah itu apa dia Nabi kata al-amah oh. takallamu fi amril al orang yang awam yang tak tahu agama bercakap dalam perkara agama ini akan berlaku di akhir zaman fitnah di mereka yang tak tahu banyak dalam perkara agama bercakap juga dalam perkara agama menyebabkan banyaknya rosak orang Islam walaupun sayang pada agama tetapi mudah dalam perkara agama tak mengaji dengan ulama tak mengaji dengan guru pakai mengaji dengan internet mengaji dengan baca buku saja mengaji dengan baca sendiri tidak melalui guru-guru yang mursyid guru-guru yang boleh menerangkan perkara, perkara, yang rumit dalam hukum agama dengan sebab itu kita kena mengaji agama dengan berguru guru yang kita tahu latar belakang ilmunya kepercayaan ilmunya di mana latar belakang pengajiannya jangan mudah-mudah belajar agama pakar tengah jalan pakar tawakah saja menyebabkan boleh jadi sesak na'udzubillahimindalib wallahu alam بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهي وعظيم سلطاني يا ارحم الراحمين يا رحمن يا رحيم يا ودود يا مقصود يا ذا الكرم والجود اللهم انت الواحد الاحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد Subhanalladhi bi yadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka bi asma'ik al-husna wa bi smikal azam wa bi kalimatik al-tammah Allahum taqabbal minna salatana wa siyamana wa qiyamana wa a'malana al-tammah wa'fu lana dunu mabna'am kabiurahaw wa saghiraha. عظيمها وحقيرها ظاهرها وباطنها علنها وسرها وذنوب ابائنا وامهاتنا واجدادنا وجداتنا وازواجنا واولادنا وذرياتنا واقاربنا ومشايخنا واحبائنا في الله وجميع المسلمين والمسلمات الاحياء منهم والاموات اللهم حبب الينا الايمان وزينه في قلوبنا wa karrih ilaina al-kufra wal fusuq wal isyan waj'alna min ar-rashidin Allahumma ati anfusana taqwaha wa zakkaha anta khairu man zakkaha anta waliyaha wa mawlaha Allahumma inna na'udzu bika min 'ilmin la yanfa' wa min qalbin la yakhsha wa min nafsin la tashma' wa min 'amalin la yurfa' wa min du'a'in la yustajab lahu اللهم إنا نعوذ بك من منكرات الأخلاق والأعمال والأهواء ونعوذ بك من فتنة المحيا والممات ومن فتنة المسيح الدجال ومن الفتن ما ظهر منها وما بطن اللهم إنا نعوذ بك من الكفر ومن الكفر والفقر ونعوذ بك من عذاب القبر اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن ونعوذ بك من العجز والكسل ونعوذ بك من الجبن والبخل ونعوذ بك من غلبه الدين وقهر الرجال ربنا لا تدع لنا ذنبا الا غفرته ولا مريضا الا شفيته ولا هما الا فرجته ولا دينا الا قضيته ولا مظلوما الا نصرته ولا حاجه من حوائج الدنيا والاخره إلا رضا ولانا فيها صلاح الا قضيتها ويسرتها وباركتها يا رب العالمين ربنا لا تذيق قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا، وتبذ أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا أحينا مسلمين وتوفنا مسلمين، وألحقنا بالصالحين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة. وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار وصلى الله على محمد وعلى اله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين